Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Jadi bermula lewat sikit malam ni kerana saya percaya tuan-tuan dan puan-puan menyaksikan debat ekonomi di antara Menteri Ekonomi YB Rafizi Ramli berbalas hujah dengan YB Bacuk, orang muda kita iaitu YB Sahib bin Sulaiman. Jadi saya mengucapkan tahniahlah kepada YB Sahib kerana berani menyahut cabaran setelah ditolak oleh Menteri Besar Kedah. Dan pada awalnya dia mengatakan yang dia first time berdebat dan berjumpa terus dengan satu nama besar lah, Rafizi Ramli. Jadi pada mulanya saya amat teruja jugalah dengan hujah-hujah Syahid Sulaiman, tapi saya agak terkilan di tengah tu sebab dia cuba menukar format. Itu sedikit menjatuhkan reputasi dia lah. Kerana apabila disetkan daripada awal macam tu, maka susahlah bagi moderator dan penjaga masa untuk menukar daripada plan A kepada plan B yang mereka tidak set daripada awal. Jadi lain kali kalau ada perdebatan lain, maka ahli panel tu hendaklah alert lah kepada format dan tidak menukar suatu perdebatan. Kalau nak tukar, tukar sebelum tu. Jadi saya sebagaimana yang dijanjikan bahawasanya malam ni saya akan go through untuk state Dun Dewan Undangan Negeri Terengganu, di mana Terengganu mempunyai 30 32 Dun Jadi pada semalam saya kupas pasal state di Kelantan malam ni geliran Terengganu pula lah. Jadi saya highlight kepada kerajaan perpaduan lah, kerajaan Madani, sebab dia orang yang pegang federal sekarang ni. Dan berapa bilangan DUN yang dapat dimenangi oleh kerajaan perpaduan Madani sekiranya dia orang bergabung dengan BN. Dan saya tidak mengambil kira faktor berapakah ahli UMNO yang melompat ke bersatu ataupun isu-isu nasional atau tempatan yang dimainkan oleh kedua-dua parti. Saya just refer kepada result PRU ke-14 dan saya total lah bilangan pengundi Pakatan Harapan dengan BN. Kemudian compare dengan PAS lah berapa ribu. Jadi N01 Kuala Besut dapat dekat Madani 9,221, PAS hanya mendapat 7,983. Begitu juga dengan N02 Kota Putera, jadi dalam Parlimen Besut gabungan Madani mendapat 10,027 undi, manakala PAS 9,704 undi sahaja. Begitu juga dengan Jertih, Madani mendapat 10,737 undi, PAS mendapat 7,762. Ini tiga dah Madani menang. Jadi N04 Ulu Besut juga dimenangi oleh kerajaan Madani, 8,905 berbanding dengan PAS hanya 6,576. Begitu juga N05 Jabi, ini yang kelima lah,
yang dapat ditawan oleh apa Gajah Mada ni. Ini saya punya apa congakkan saya lah. Dia punya accuracy dalam 60%. Bukan kata 100% tak. Ini saya punya analisis saya. Jadi Gajah Mada ni dapat 8,656. Pas mendapat 8,661. Dan beza dalam 500 lebih lah. Maksudnya sempat lagi untuk swing. Di kursi pemaisuri N06 juga dimenangi oleh Madani 11,238 dan pas hanya dapat 8,415. Gitu juga kursi yang ketujuh Langkap pas mendapat 5,561 manakala Madani dapat 9,590. Gitu juga dengan Batu Rakit. Batu Rakit dapat dekat Madani 10,846 dan pas hanya mendapat 9,747. Kemudian N09 dapat ke pas, N10 pendapat ke pas, N09 tepuh, N10 buluh gading. Kursi yang ke-9 dapat ke Madani iaitu N11 seberang takir iaitu 10,279. Pas hanya mendapat 5,756. Kemudian kursi don yang ke-10 N14 bandar Madani mendapat 9,638 tapi pas hanya 7,133. N15 ladang kursi yang ke-11 gabungan Barisan Nasional dengan Madani dengan Pakatan Harapan dapat 10,674 dan pas hanya mendapat 8,201. Kemudian Pekalan Berangan. Ni tempat saya membesar lah ni. Sini memang zaman saya dulu BN lah yang pegang. Tapi di dalam Panlima Maram pada tu pas yang menang. Tapi gabungan kali ini dapat dekat Madani lah 12,501 dan pas hanya 11,896. Sedikit saja perbezaan. Sempat lagi lah kalau jentera Perikatan Nasional ni all out dapatlah mempertahankan. Kita pergi pada kursi yang ke-13. N21 Telemong. Telemong dijangka dapat dekat Madani 9,862. Pas hanya 5,248. Yang kerusi 14 target ya, kerusi Ajir iaitu beza tipis saja 8,807 Madani pas hanya 8,132. Begitu juga kerusi ke-15 Bukit Besi dimenangi oleh 6,257 dan pas hanya mendapat 5,724. Kursi lain cukai lah. Cukai sebelum cukai itu Kijal. Kijal dapat dekat Madani lah 9,007 belah undi dan pasannya 8,280. Dan begitu juga dengan cukai N31. Tadi Kijal N30. Ni kursi yang ke-17 lah dapat ke Madani. Beza sikit je dalam 100 lebih. Mana sempat lagi lah fight lah ni. 12,601 Madani dan pas 12,408. Dan kursi yang terakhir air putih lah 14,434 Madani pas hanya 12,985. Jadi ada 32 seat yang stake lah. Maknanya Madani dijangka dapat 18 maknanya baru simple majority lah, tak kuat lagi. Dijangka Terengganu akan dapat ditawan oleh Madani lah. Kalau semalam PAS masih mengekalkan statu quo-nya di Kelantan, tapi kita tahu bahawasanya di Terengganu ni walaupun PAS tak bertukar hampir 33 tahun, dah 33 tahun, tapi Terengganu dah bertukar 4 kali lah. Itu uniknya negeri Penyu ni, negeri Terengganu ni.
Jadi isu nasional hanya ada satu lah saya nampak, yang pasal penjualan tanah tu lah kepada koperasi Muslimah PAS yang tanah dalam bandar tu. Isu-isu lain tak ada. Menyakan isu tu, isu tempatan lah. Isu nasional ni macam biasa lah orang lain. Jadi isu, isu apa tempatan lah, penjualan tanah tu. Dan isu tu saja yang menjadi modal kepada apa pihak Madani untuk ya, untuk memenangilah setiap kawasan di dalam dun apa di negeri Terengganu, 32 dun. Jadi itu sajalah. Semalam pun start 11 lebih, malam ni 11 lebih. Jadi tak sempat untuk saya buat analisis untuk negeri-negeri lain seperti Kedah, Penang, Selangor, Negeri. Dah dua negeri dah lepas. Maknanya saya tengok tadi Penang pun banyak juga state dia, walaupun negeri kecil. Mungkin kepadatan penduduk, density penduduk tu. Dan Selangor lagi banyak, 50 lebih saya. Negeri pun banyak juga, 30 lebih. Dan satu lagi Kedah, Kedah pun 30 lebih. Jadi tengoklah macam mana, mungkin saya prepare awal lah daripada pagi. Ini dah 9 bulan, besok 10. Mungkin kena buat dua video untuk satu analisis bagi setiap negeri. Mungkin saya akan stop dan sambung untuk analisis negeri lain. Itu lebih praktikal lah. Kalau campur sekali nanti berkecamuk, dan apa viewers dia nak tengok pun tak selesa lah sebab campur dua negeri dalam satu video. Better saya cerakinkan. Itu lebih bagus lah. Jadi harapan apa Madani di Terengganu ada sedikit cerah lah. Di Kelantan dia orang kena kerja kuat lagi. Sebab Kelantan kalau di sebelah bandar ni memang payah nak ubah. Kalau boleh ubah pun sebelah ulu-ulu saja. Tapi ada certain kawasan bandar ni, bukan bandar lah, pinggir bandar tu, seperti Dato' apa, tempat Dato' Alwi tu, orang-orang yang dah ternama tu lain lah. Jadi pertembungan menarik jugalah di Terengganu ni. Dan harus diingat di Terengganu ni sekali dengan Parlimen Kuala Terengganu ya, yang didapati ada unsur rosuah di Parlimen Kuala Terengganu. Dan kita boleh tengoklah adakah pengundi itu stay dengan Perikatan Nasional ataupun dia ubah selera. Saya tahu orang PAS dia takkan ganjak, dia akan tetap dengan undi kepada PAS, Perikatan Nasional. Kemungkinan orang atas pagar atau pengundi muda atau yang kecewa dalam apa politik, ada juga yang ini boikot-boikot. Jadi saya sudahi dengan apa yang beliau buat. Bila atas wadayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.